Dia. Tak ada arah lah. Tak ada arah lah. Air tak cantik. Eh? Tak ada. Bau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bau ni. Bau macam pelet. Bau geng. Alhamdulillah tak bersama. Buang dia punya sengat. Hantar lagi ke.
Aduh. Oh, ada. Ada. Bau. Ada. Dekat. Hah? Ada. Hah? Ke. Ada. Ada. Ikut. Oh, luka. Ada lagi. Ada lagi. Tolong lepas dia tu. Tadi. Tadi. Bau. Boleh lekat situ. Lekat pula. Ada lagi. Ada lagi. Biar. Tadi. Bawa gendut tadi. Biar. Berapa mata? Apa? Biar. Bawa gendut tadi. Ada lagi. Tak bawa gendut tadi. Dia beri dia entok. Ada tu. Kebau. Ada. Lalu. Gaya macam bau. Ada. Tapi macam mana nak lepas kan? Ni berapa mata kau pakai ni? Berapa? Empat. Biar. Kelai kenduran tadi. Sebab situ kayu tak betul tu. Awak tarik itu lagi je. Ya. Lagi dia tangkut pula. Tarik boleh putus tak? Ya lah tu. Tak dekat lah ni. Ha? Biar 5 minit. Tadi bau situ juga tadi. Tak bau tu, selalu makan macam tu. Memang lalu tempat dia tu. Oh, gegor. Ada lagi tu. Sekejap sangat, tak jadi juga. Tengok. Baru dia akan pergi marah. Beli barang. Wih, tak habis. Sikitnya lama, tak habis. Thank you.